untuk dapatkan nilai Q points tu. Okay, back to this one. So, kita dah open this circuit. Kan? Kita dah open. Kita dah open yang ini. So, kita dah remove lah kan? Kita open. Kita open dia. Ini semua pun kita. Open. So consider dia dah tak ada function. So kita punya liter akan jadi satu d untuk macam inilah. ini lah. Nah ini pun dipecahkan kepada dua bd ni, dua bd ni. So kita boleh consider dia sebagai dua liter yang berpecah lah asal beza ni. Okay. Untuk DC analysis kat sini ialah IG sama dengan kosong kan? So kita tahu IG sama kat sini IG sama dengan kosong. Let's say arus yang mengalir pada R1 ni kita consider sebagai I1. Yang ini I2. So uh, VG kita sebab sini tak ada rintangan, so VG pun jadi point yang di sini. So dari sini kenapa dia dapat VG sama dengan R2 bagi R1 Sebabnya dia buat analisis yang okay since kat sini IG so bila IG sama dengan kosong automatically I1 is equal I 2 I2 Maksud okey dan yang di sinilah R equivalent untuk R Okay. ok, penting yang kita tahu dari sini Untuk dapatkan arus yang mengalir pada kedua-dua ini I is equal VDD bahagikan dengan R E Q. So sama dengan VDD bahagi R1 tambah R2. Inilah I kan arus. So untuk dapatkan voltan pada I2 ialah Voltan pada R2 ini adalah sama ialah voltan pada VG ni. Voltan R2 ni sama dengan VG. So, VG menggunakan uh, Kirchhoff Current Law, KCL. So, kita akan dapat yang ini. So, voltage drop across R2 ialah yang ini semane i2 i darabkan dengan r2 okey sama dengan vg so vg that's why i ialah i ini vdd darab r1 tambah r2 darabkan dengan r2 that's why dia dapat vg is equal r2 bagi r1 tambah r2 darabkan dengan vdd Okay, itu untuk uh, bahagian yang first ni. Yang inilah. VG yang ini eh. Dapat VG. Poin yang VG ni. Okay. Sekarang kita buat analisis yang loop yang ni. Nombor satu ni. Uh, kita buat analisis untuk yang loop 1. So, pada loop 1 ni, using Kirchhoff Law. Kirchhoff Kirchhoff, uh, Kirchhoff voltage law. So dari sini kita beritahu negatif VGS. Eh, sorry neg negatif VG ke sini? Eh. Kita ya. okay, start sini negatif VG tambah V GS tambah vrs sama dengan kosong. maknanya vrs ialah id kali r, IS kali rs tapi sebab is kita sama dengan id so kita terus bergantikan id so id di mana r VG tolak VRS. Sama dengan VG tolak ID daratkan dengan RS. So dia sama dengan yang ni. Okay, uh, loop 1 ni boleh faham tak macam mana dapatkan VG macam mana dapatkan VGS. has ah, Abis. eh yang tu ok next ialah kita dah dapat kan ini ok untuk yang another loop ni yang ini yang sebelah sini dia masih sama dengan yang sebelum ini di mana kita tahu yang sebelah sini di sini yang ini loop yang ini kita pun di sini ialah VDD tolakkan dengan IDRD tolak dengan VDS tolak dengan I sama dengan kosong. So, akan dapat nanti VDD, VDS VDS sini saya tulis keluar VDS sama dengan V VDD tolak ID RD tambah RS so ni sama je dengan self bias hari tu yang lepas kita belajar tu so itu untuk loop 2 eh. yang ini untuk untuk loop 2. Dan ini adalah loop 1. Ini loop 1. Okay, and then uh, seperti biasa, menggunakan formula VGS sama dengan VG tolak A UDRS. Okay. So sekarang kita nak lukis dia punya Uh, Q point lah uh, dia punya persamaan lah dia punya daripada ini ini kalau kita tengok dia ialah uh, pada pasti y kita ialah ni ni y ni ialah x kita so nanti kalau awak susun pun boleh jadi y sama dengan x tambah c actually and then um, Okay, dari sini, awak boleh, kita nak lukis uh, untuk yang voltage divider Q points, uh, divider ni, dia punya intersection dia ada dua pada paksi X sama dengan kosong and pada paksi Y. sama dengan kosong. So, kita dapat value dia. Okay, untuk case ini, awak boleh jadikan, awak boleh ambil at VGX. S sama dengan kosong pada VGS dengan kosong berapa nilai ID Okey, ini bukan IC ya. ini ID Okey, berapa so bila so awak kena test point plot ni macam nak tahu ni awak kena test first VGS sama dengan kosong so VGS sama dengan kosong ID sama dengan berapa. So yang itu awak kena masukkan nilai ni BGS sama dengan kosong kat sini. So berapa nilai ID ni? Nak tahu ID ni berapa nilai dia. And then kalau so awak kena dapat bila BGS sama dengan kosong VID sama sama dengan VG bahagi RS. Kalau yang first, ni second. Kalau ID sama dengan kosong miliampere. VG S sama dengan VG. So ID bukan kosong, sudah so kosong. So VGS so, sama dengan VG. So ni ada ada dua satu value di sini VG dan dua satu lagi value di sini so kita boleh buat linear so kita boleh buat linear response dia linear line dia ini nak line dia so ini kita dah dapat dan then kita dah tahu juga shock by Shockley equations kita dapat VP and then ni ada VP per 2 kat sini ialah ni VP per and then kat sini ialah ID SS per 4 okay. untuk lukis ni kena guna kertas uh, kertas graf supaya jawab kita dapat jawab jawapan yang tepat untuk Q point awak ok dari situ kita dah tahu dari sini kita dah tahu, uh, ini adalah Shockley Equations daripada yang lepas tu yang kita belajar. And then, okay. The Shockley Equations, dari kertas graf yang sama juga, kita plot yang lain yang ini. Dan tadi kita dah buat tu. So kita line yang ini di mana ada ID sama dengan kosong miliampere, VGS, ni kat CX adalah VGS sama dengan VG. And then, kita ada satu point lagi di mana VGS sama dengan kosong, ID is equal VG bagi RS. So, dah dapat satu point ini dan satu point ini dia sambungkan dia sehingga dia intersect dengan dengan Shockley equation punya response then kita dapat intersection ni ialah Q point kita. And then kita read value Q point dapatkan VGSQ and also IDQ daripada graph. Okay, faham tak macam mana nak dapatkan Q points? Dia dia sama je dengan method yang self bias dan juga yang sebelum ni. Cuma bezanya kalau self bias dia akan start di sini kan. Kita punya self bias dia akan intercept pada kosong. Ni self bias dia akan di atas ni. Tapi kalau kita menggunakan voltage divider Q point, so dia dia punya dia set ada pada positif di sebelah BGS dan juga positif pada ID. So dia ada dia punya ni lah. C dia ialah V ni lah. Kan sama Y sama dengan MX tambah C kan. Yang C ni lah pintasan pada parsi y kan cuma parsi y kita ialah vg bagi rs Inilah adalah pintasan pada parsi x compare dengan bias self bias pintasan x dengan y dia ialah kosong-kosong kan koordinat dia so beza dengan voltage divider dia pintasan y dengan x dia ada value Okey, boleh faham tak macam nak dapatkan two points daripada graf ni สงสัย okay, Ke ada soalan? Tak ada soalan? Setakat ni belum. Okey. Tak ada, si. Okay, good. Okey, um apa akan jadi jika kita increasekan IRS kita tingkatkan nilai RS tu value of RS kalau you increasekan RS so kita punya graf ni dia akan lagi turun menghampiri ni kalau kita increase RS. So bila you think ya, nilai RS bagi besar, so dia lagi uh, stiff dia lagi berkurang eh. Dia punya kecerunan berkurang. Slope dia berkurang. Okay. Okay, next kita tengok contoh. Okay. So example ni determine uh, kita ada VDD kita ialah 16 volt. Ini adalah VDD. Inilah R1 kita ialah 2.1 mega ohms. Okay. R2 kita ialah 270 kilo ohms. Uh, RD ialah 2.4 kilo ohms IDSS ialah 8 ma V pinch off kita ialah negatif 4 volt and RS kita ialah 1.5 kilo ohms so from here kita kena open circuit kan yang ini open so bila we'll open hanya tinggal perintang-perintang je Okay, first thing yang awak tahu. Apa formula untuk cari VG? So, dari situ tu yang, yang nak selesaikan soalan ni, kita tahu VG is equal R2 bahagi R1 tambah R2 darabkan dengan VDD. D. Okey, VG berapa? Dapat dapat nilai VG kita ialah R2 kita kat sini ialah 270 70 kilo ohms darabkan dengan 16 volt. Okey, darabkan dengan 16 volt bahagi lagi dengan R1 kita ialah R1 kita ialah 2.1 mega ohm tambah 200 70 kilo ohms. So, awak akan dapat nilai VJ awak ni lah. So, nilai biji awak, awak akan dapat 1.82 volt. Awak akan dapat nilai dia adalah 1.82 volt. Okay, from here kita dah dapatkan Dapat selesaikan VG. Okey, dapat selesaikan VG. Next soalan, dia suruh kita dapatkan IDQ dan juga VGSQ. Untuk dapatkan IDQ dan VGSQ, kita kena lukis, kita kena dapatkan Shockley's equation first. This one is Shockley equation. Shockley. And then kita kena plot. Kan dia. So untuk dapat yang ini. So kita kena buat test. Kan, kan kita ada equation di mana. Uh, daripada equation uh, persamaan yang ini. V. G. S. sama dengan VG tolak ID RS. S So gunakan equation yang ini untuk dapatkan respon yang ini So dari sini kita gantikan yang when VGS sama dengan dengan kosong. Kosong so, volt. ID sama dengan VG bahagi RS. VG kita dah dapat 1.82 volt. RS kita dalam case kita ialah 1.5 kilo ohms. So akan dapat nilai ID untuk plot graf kita ialah 1.21 mili ampere. And then another point ialah bila ID sama dengan kosong, VGS sama dengan VG sama dengan 1.82 volt. So, sudah so graf. Graf yang sama kita plot yang VG G sama dengan VGS sama dengan 1.82 di sini satu. And then kita plot lagi satu VGS kosong. And then I ID ialah sama dengan 1.21 mA which means di sini. Dan dalam dapat tu kita buat straight line yang intersect dengan chocolate equation kita. So inilah Q point kita. So yang yang titik persilangan tu ialah Q points. So di mana VGSQ kita ialah negatif 1 lapan volt and IDQ kita ialah 2.4 mili ampere. Tu dia, dia punya ya yeah. uh, untuk dapatkan yang IDQ, ni IDQ and juga VGSQ. Q tu method dia menggunakan graph. Ini nombor dua. Ini nombor tiga. And then dia cari VD, VS and VDSQ. Okay, untuk cari VD, untuk cari VD kita kena gunakan nilai. Uh, IDQ kita. So IDQ sama dengan 2.4 mili VGS sama dengan kalau dapat sini VGS kita ialah negatif 1.8 volt. So dia so cari next ialah VD VD ialah V yang di sini. Okay, VD ialah V yang di sini. VD. Di Mana per, kita boleh nak tahu VD? Kita boleh tolakkan VDD tolakkan dengan IDRD akan dapat VD. So kita boleh guna formula VD is equal VDD Torakkan dengan arus yang mengalir pada RD Iaitu ID Darab RD So kita tahu nilai VDD kecil adalah 16 Put IDQ Kita boleh guna nilai IDQ Ialah 24 mA RD Daripada Sini kita tahu ada gejala 2.4 kilo ohm. And awak akan dapat jawapannya ialah sama dengan 10.24 volt. Dah dapat VD? Sekarang kita dapat Vs pula. Cik Vs kan? Okay, Vs sama dengan ID kali RS. Kenapa Vs sama dengan ID kali RS? Ni Vs kita kat sini. Ni Vs. So, beza je sini ialah Vs. So, Vs is equal Vs ID, narakkan dengan RS. Di mana ID kita ialah. ID tadi kita dah dapat IDQ 1, 2, 4 mA. Narakkan dengan RS kita ialah. Satu perpuluhan lima kilo ohm. So akan dapat nilai dia ialah. Ilu dia Vs kita ialah tiga perpuluhan enam volt. Okay and then selesaikan yang Vdsq. So Vdsq sama dengan Vdd. tolakkan dengan ID R D tambah RS sama dengan VDD ialah 16 volt tolak ID kita 2.4 mA mm. darabkan dengan RD RD kita ialah 2.4 kilo ohms. 2.4 kilo ohm. Tambah dengan RC ialah 1.5. So, awak akan dapat value VDS awak ialah 6.5 6.4 volt. Ataupun VDS sama dengan VD tolak VS. VD ialah 10.24. Tolak VS ialah 3.6 volt. So, awak akan dapat 6.4 volt. So, sama lah. Cara dia nak dapatkan nilai. Ini 2, 3, 4. 5 6 Okey boleh follow tak kelas? Saya nak dapatkan selesaikan soalan dan contoh soalan voltage divider Boleh sir. Okey good. So um basic dia ada step bila eh. So first uh, dapatkan nilai VG. From VG tu kita boleh Uh, plot yang respond itu menggunakan equation Vg is equal Vgs is equal uh, Vg e tolak ID RS satu dan kita lukis graf dina. Then based on Shockley response so kita lukis intersect between the Shockley response dan kita dapat nilai IDQ and also VDQ uh, tu nilai dia. IDQ uh, dengan IDQ and VS, VGSQ. And then dari situ baru kita boleh gunakan value IDQ itu untuk cari nilai VDS, cari nilai VS and also cari uh, yang lain-lain tu akan disuruh kalau VDS tu so ada dua method sama ada menggunakan uh, KCL iaitu VDSQ sama dengan VDD tolak ID darabkan dengan RD tambah RS atau kita gunakan keadaan uh, potential different. Di mana VDS kita tahu VDS ialah potential different between VD and VS. So VD tolak VS so akan dapat jawapan dia sama iaitu 6.64 volt. Okay, seterusnya untuk example number four, awak uh, boleh try sendiri di rumah. Sebabnya kena menggunakan kertas graf untuk tepat jawapan dia. And then summary ya, eh, summary table. Okay, this is the the summary table for Jeffet. So untuk kita kita ada tiga jenis eh, Jeffet fixed bias, Jeffet self bias and also jfet voltage divider bias so kalau tengok dia ada pertaining equations yang mana kalau jfet vgs q is equal negative vg and then vdd vds equal vdd tolak idrs and then kalau kita jfet self bias vgs sama dengan idrs dan vds sama dengan vdd tolak id DR ditambah RS sama juga dengan JFET voltage divider untuk yang VGS punya equations. VGS sama dengan VG tolak IDRS. VG sama dengan R2 darab, R, darab VDD bahagikan dengan R1 tambah R2. And then tu kita dapat VG. And then this is the graphical solution. Ni sepatutnya awak, awak boleh dapatlah roughly bentuk graf yang akan dapat bentuk macam ni. Value dia berbeza lah eh, tapi bentuk graf akan dapat yang sebegini untuk so, setiap JFET fixed bias. And then JFET self bias yang ini. And then JFET voltage divided by So graf dia akan dapat yang sebegini. So itu kita dah sekarang kita dah cover untuk this AC analysis untuk JFET. So, sekarang kita akan tengok AC analysis untuk JFET. Kenapa kita gunakan JFET sebagai amplifier? So FET, FET atau JFET? dia boleh provide excellent voltage gain so voltage gain yang bagus high input impedance so, so input impedance tinggi so bila input impedance tinggi arus yang dibekalkan sangat-sangat kecil then low power consumption and then keperluan FET ialah good frequency high input good untuk good good untuk frequency response, so low power consumption and then good frequency response. So ada empat kebaikan JFET amplifier. So untuk JFET amplifier ada tiga jenis uh, AC iaitu bias J sama dah lebih kurang, the fixed bias, self bias dan juga voltage divider yang kita akan tengok sebentar lagi. So, untuk hari ni kita akan tengok tentang uh, fixed bias eh. Seperti sebelum tu, uh, untuk small signal, small signal model, kita ada panggil transconductance. Transconductance atau GM. GM ni ialah the ratio of change in ID to the corresponding change in VGS. So, GM... M is equal delta ID bahagikan dengan VGS. So dia admittance eh. ID bagi apa arus bahagi dengan bultan, itu dah admittance. In mathematical expression GM is equal 2 IDS bahagikan dengan determinan VP darabkan dengan 1 tolak VGS over VP. So ni ini dia punya mathematical expression. Ini ialah uh, dia punya corresponding lah apa. Apa dia, dia punya ni. Untuk dapatkan ni gm kita boleh guna formula yang ini. Mathematical expression. Ini dia definition gm is equal delta id bahagikan dengan delta vgs. Okay so Okay, the input impedance for the AC equivalent circuit is very large or infinity. Input impedance very large or infinity due to the reverse bias condition of the gate to source junction. Hence, the gate to source terminal can be seen as open circuit. So, it is considered open circuit. So, output impedance R D. Is situated between drain and source terminal. So, are uh, digital between source terminal. <coughs> Untuk common source fixed bias yang ini, and fixed bias ni, kita by the AC model, want mana capacitor shorted, shortkan capacitor, voltage supply remove and replacing dengan ground. kita tak ada tak applied, kita buang supply kita gantikan dengan ground then the input is applied to the gate input applied to the gate and the output is taken from drain so vn kita pada gate output kita pada the drain there is 150 degree phase 180 degree phase shift between the circuit and input and output So nanti kita tengok apa yang dia maksudkan gini. So Z out kita di sini, ni Z out kita. Ni Z in. And then AC equivalent circuit daripada yang ini. So kita boleh tukar ada jadi sebentuk yang begini. Yang ini. So ini kita dah shortkan kan. Dah shortkan kapasitor. Uh, shortkan dengan kapasitas 1, 2 dan replace VDD dengan short ni so then ni sama ke ground so Z in dari sini Z out daripada dia sini daripada belah kanan Z in in the data sheet of JFET, okay. and sometimes it is also very Sorry, uh, uh, defect and something is also YOS. Ni, RD ni sometimes kita guna uh, dia. Ini, so nanti RD nanti, RD sama dengan 1 per YOS. Ya, okay. nanti. Ini nanti ada, adalah contoh kaitan RD dengan uh, output dan intense ni. So, atau YOS. Okay, untuk untuk fixed bias input impedance yang ini input impedance ialah sama dengan RG so input impedance sama dengan RG output impedance Z out kita sama dengan RD parallel dengan RD yang ini Okay. itu untuk dapatkan output impedance jika RD RD yang kecil ni lebih besar atau sama dengan 10 RD So Z out kita sama dengan RD. Jadi semilah dengan yang BJT sebelum ni. untuk dapat voltage gain. Voltage gain ialah V out over V in. V out ialah kat sini V out ialah negatif GM VGRS darabkan dengan RD parallel dengan RD yang besar ni bahagikan dengan VGS. So dapatlah V in kita ialah VGS kan, ni VIN VGS, so bagikan dengan VGS so sama dengan negatif GM darabkan dengan RD parallel dengan RD yang besar ni so akan dapat ataupun approximately sama dengan voltage gain sama dengan negatif GM darabkan dengan RD so inilah equation voltage gain yang kalau awak ingat lah eh, tapi untuk awak yang final awak since final ialah open book so awak boleh refer. And then, okay. Kita example lah eh, supaya uh, kita mudah nak faham. Okay, sekejap. Before this, awak boleh faham tak? <coughs> untuk Uh, common source fixed bias ni biasanya untuk <coughs> kita kena tahu macam mana cari input impedance kita kena tahu output impedance and then kita kena tahu equivalent circuit ni ni adalah untuk fixed bias equivalent circuit then voltage gain itulah formula yang kita kena ambil tahu Boleh tak kelas? Boleh, yeah, Zainal. Boleh, So, ini adalah AC equivalent circuit. Okay, ini untuk fixed bias punya AC equivalent circuit. And then, input impedance dia ialah ZA sama dengan RG apa impedance adalah Zout equal RD parallel dengan RD yang kecil ni dan voltage gain dia sama dengan GM RD RD atau menghampiri negatif GM RD di mana GM negatif GM ialah formula dia kita boleh guna yang mathematical expression yang ini. Ha, GM tadi. Ha, ini yang ini. So kita boleh guna Okey Kita boleh guna yang ni Basically Kita boleh dapat DM ni kalau dia tak beri Kita boleh kira Kita tahu nilai VDS kita kena nilai VP cuma VGS ni kita kena dap dapatkan nilai dia lah, VGS menggunakan macam mana kita nak dapatkan tengoklah tak contoh macam nak dapatkan ni kita boleh gunakan nilai VGSQ lah Uh, nilai VGSQ tu daripada kita dapat Q points tu kita gunakan nilai VGSQ dia hmm, sebagai uh, nak dapatkan nilai yang ini Katau. okay, contoh, contoh example number 5 ni the fixed bias configuration example uh, uh, had an operating point defined VGSQ sama dengan negatif 2 volt and IDQ sama dengan 5.625 with IDS equal 10 milliampere VP is equal negatif 8 volt ok negatif 8 volt the network is redrawn in figure 1 8.14 we then apply signal VIN Okay, kita ada apply VIN. Okay. The value of YOS is provided as 40 micro ziman. Zeman lah. Eh? kan? So, dia suruh kita determine GM. Okay, in this example, dia dah bagi kita value VGSQ and IDQ. Uh, tapi dalam soalan final maybe dia tak bagi pun nilai VGSQ atau IDQ. So oh, yang itu awak kena buat DC analysis menggunakan Shockley graph, Shockley equation dan also yang linear tu kiraan untuk dapatkan VGS dan dari situ dah dapat tu dapat intersect tu mulalah kita kita dapatkan BGSQ and also IDQ kita, barulah kita boleh kira value GM tu. Kalau tak, awak tak dapat selesaikan soalan ini. So in this case, dia tak bagi nilai dia bagi nilai uh, GM, GM lah. Eh, dia bagi nilai BGSQ and also IDQ. Kalau dia tak bagi, awak kena cari. So, awak kena dapatkan nilai tu daripada DC analysis. Supaya juga dengan BJT hari tu. BJT pun certain-certain value yang dia tak bagi, kita kena dapatkan menggunakan kaedah DC analysis. Kemudian baru kita dapat gunakan value tu untuk dah selesaikan DC analysis. Cuba juga dengan ini. Um, so, determine VGM. Ya. Uh, So macam mana nak selesaikan dia? Since dia dah bagi nilai uh, VGSQ and IDQ. So first, very simple lah soalan ni. So, nak selesaikan dia. GM. Sama dengan. Formula yang asal kita kena guna GM sama dengan inilah. 2 IDS. Yang ini kita guna formula yang ini. mana 2 IDSS bahagikan dengan VP harapkan dengan 1 tolak VGS per VP. Misal tu tolak VGS per VP. So, Dari sini kita tahu VGSQ kita. Ada soalan. Kita dah bagi value VGSQ, 2 volt. IDQ. Lima perpuluhan enam dua lima. Okay. Ini dia menggunakan uh, yang ini cuba tengok. Balik fix bias nota fix bias yang fix bias kita yang mana? Yes, awal. Ah ini. Contoh dia. Ah ha, ini dia pakai ini. Saya guna yang ini. 16, 2, ikut. Dengan hmm, yang ini. Sama ya. Eh? Sama dengan tadi tu. Contoh yang fixed bias tu. Kan daripada fixed bias. Fixed bias punya yang kita buat yang ini, yang ini, yang ini. Dengan yang ini tu, kita dapat ni negatif 2. Kita dapat yang kat sini kita ialah 5.625 mA. So, ni lah value yang digunakan. And then And ada SS10 dan 8 lah samalah. So masukkan nilai 2 IDSS ialah 10 mA ini ialah negatif 8 volt 1 kita dapatkan Itu kita bahagikan dengan IDSS. Okay, okey, okey, okey. dia ada lain sikit. Okey, untuk GM kosong, dia ada GM kosong dengan GM1 ni. Okey, GM kosong, kita selesaikan dia dengan So, akan dapat value dia ialah sama dengan sama dengan 2.5 mili mili e, ms ms untuk dapatkan nilai gm so kita boleh gunakan gm kosong kalikan dengan Oh, tak payahlah. Kita guna rumus ni je lah. Buat banyak pening-pening. Kita guna rumus tadi je. Kita dapatkan GM. So, GM is equal ID SS, 2 IG SS. Tolakkan dengan 1 tolak VGS bahagi VP. So, kita guna rumus yang itu. So, kita masukkan 2 darab 10 mA bahagi kan VP kita adalah negatif 8 volt darabkan dengan satu tolak VGS kita boleh guna VGSQ ini VGSQ kita adalah negatif 2 tolakkan negatif 2 bahagikan negatif 8 volt so awak akan dapat value GM awak ialah 1.8 8 mili zimen. Okey, ini adalah dapat GM. Dari GM, lepas tu kita kena dapatkan di nak minta find RD kalau YOS kita admittance kita ialah 40 emit output admittance kita ialah 40 micro simen. So nombor 2 dapatkan RD RD sama dengan 1 per YOS 1 per 40 mikrosiemen. So, awak akan dapat value awak, RD awak ialah 25 kilo ohms. So, dah dapat nilai RD and then dia so kita cari value z in okay, z in so z in Zn sama dengan Rg. So untuk bias ingat ni. Zn sama dengan Rg. So Zn sama dengan Rg. So Rg kita berapa? So Rg ialah 1 mega ohm. 1 mega ohm. Eh mega ohm nak terbalik. Mega ohm. Ohm 4 jadi so, suruh kita cari value Z out. Z out sama dengan RD. Saya dengan RD. Betul. So sama dengan RD kita ialah 25 kilo ohm. Saya dengan 2 kilo ohm. 2 kilo ohm. So, dapat jawapan. 1.8. Awak dapat nanti 1.8.5 kilo ohm. Itu Z out. So, 1, 2, 3, 4 dah selesai. And then, determine the voltage gain AV. Okay. Okay, determine AV. So kita guna formula yang ini. Negative if GM RD R ni. Okay, yang itu kita boleh guna rumus yang itu. And then 3, 4, 5 Kita suruh kira AV Sama dengan Negatif GM darab dengan RD. Parallel dengan RD. Sama dengan negatif GM kita ialah negatif 1.88 mili. Lepas tu darabkan dengan 1.85 kilo ohm. So akan dapat jawapan dia ialah. lima ni kita dapat value kita negatif 3.48. Negatif 3.48. Okay, yang keenam soalan dia cari AV dengan kita abaikan value RD tu. So negatif GM RD sama dengan negatif GM negatif 8 mili. darabkan dengan RD kita ialah 2 kilo ohms. So, awak akan dapat jawapan negatif 3.76. Negatif 3.76. Okey. Okey kelas. Um, okey tak setakat ini? Okey so insya-Allah okey tu. Okey sebab uh, dia punya a uh, uh, dia berkait, rap, berkaitan lah maksudnya awak kena dapatkan DC and then untuk AC ni just masukkan je dalam dan formula, ha, tak dia tak serumit yang BJT kan dia kena buat analisis kan tapi sebab yang untuk AC analysis ni since dia ada formula ha, masukkan dia sebab yang penting kena dapatkan nilai ni lah IDQ dengan BJSQ ni tapi untuk yang kes ni dia kena gunakan BJSQ kan inilah BJSQ so dapat nilai BJSQ dapat lah tapi nak dapat nilai BJSQ nak dapatkan dengan IDQ kenalah buat analisis DC dulu. So DC dalam DC kita banyak guna ID punya values, IDQ. Untuk dalam uh, AC kita banyak guna value VG SQ. Okay, ada soalan kelas sebelum kita bersurai. Ada tak soalan? Ada soalan? Tak ada. Okey. Tak ada eh. Okey. Okey, okey setakat ini sahaja eh untuk kita kuliah kita pada hari ini. Um. Terima kasih semua sebab Nanti saya akan share borang kehadiran ya. Eh? Bolese. Okey, uh. untuk uh. Untuk kuliah kita lah eh. Untuk, I mean untuk Untuk ni, untuk untuk assignment awak Untuk assignment Saya ada betulkan sikit value oh, Saya ada betulkan sikit value ni value yang untuk uh, Apa value bukan value uh, code Code Transistor tu sebab ada rakan-rakan awak dah buat kod transistor tu tak dapat tak ada dalam library Proteus. So saya terpaksa guna saya terpaksa check balik one, one. Sorry lah pada sebab pada saya yang itu saya tak saya tak alert pasal dalam library Proteus tu. So saya just find kod uh, kod uh, transistor yang sedia ada dalam market. Tapi uh, ada uh, ada kekangan rupanya dalam Proteus sebab Proteus tak semua transistor dia uh, listkan. So pada yang berkenaan tu awak kena recalculate balik semula lah. Uh, menggunakan beta yang baru dan dan juga uh, sekiranya ada perubahan beta awak kena guna beta yang baru tu. And then uh, tambahan uh, so awak kena buat video. Video tu tak payah panjang-panjang. Video tu cukup buat pengenalan apa Bisa langsung saya bertim kena ahli kumpulan and then awak terangkan bagaimana nak dapatkan awak kena awak define ICQ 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 ya yes. ICQ so first kena based on data sheet tu awak kena dapatkan kena tahu nilai VCE max bila VCE max awak daripada VCE max awak boleh tahu ialah IC saturated maximum daripada karakteristik tu. Dah dapat VCE max tu. Kadang-kadang kadang-kadang VCE max tu dia ada let's see saya tunjuk eh. Let me saya check dulu. Oh dot shit. Ayuh. So ada yang bertanya pada saya, okey. Yes, kita ada ni, pajau tu. E guru. okay. okey. Okey, um, daripada data sheet ni, data sheet ni, okey. Okay, let's uh, say contoh yang 2N222 eh, 2N778 okay. NPN, Okey, small signal, pacar Okay, uh, untuk yang ini Ini electrical characteristic Biasanya dia akan bagilah berapa maximum rating Ini maximum rating ni berapa yang uh, Berapa awak punya transistor tu atau komponen tu boleh bertahan Sebelum dia break down sebagai rosak. Ha, ini adalah value-value yang maksimum yang dia boleh commit. Alright. <coughs> uh... Okay, biasanya kita akan tengok electrical ni lah. <coughs> electrical ni min max. Ha, uh, ni, ni dia punya test condition. Ini tak apa. Ha, ini. <coughs> electrical characteristic ni. Okay, uh, katalah dia cakap <coughs> soalan tu VCE max kan? Betul tak VCE max, VCE max, VCE sat saturation maximum. Okey. Okey, untuk dapatkan yang VCE ni, <coughs> ni Soalan mana? Soalan tahu. Soalan kita, soalan saya. Okay, uh, select a VCE c and beta from the table one, okay. Fine. Select a value for IC saturated less than IC max. So IC max is from data sheet when VCE max. <coughs> if there are two values, okay. Okay, tingo VCE ni, VCE saturated ni. <coughs> So there are the value. value maksimum dia 1.5 ok 1.5 so I see saturated dia ialah 150 miliampere ni maksimum tau maksimum so, soalan dia suruh awak cari <coughs> select a value of ICQ less than half IC saturated. <coughs> so kena <coughs> bahagi dua lah. So kena I make sure ICQ awak buat kurang daripada setengah IC saturated. So awak kena terangkan yang itu. Macam mana awak dapatkan step by step nak dapatkan ICQ tu. Ha, di situ barulah kat dalam video tu lah. The same time awak kena buat report lah eh. Report sikit untuk yang result awak tu. Itu je yang yang penting. And then <coughs> design and simulation. So design and simulation using software. Uh, tu awak akan terangkan juga dalam video tu. <coughs> so kita tak nak. Kita tak nak yang more than 5 minit. Cukup lah less than 5 minit. Ya, benda yang penting je. Tak payah yang banyak-banyak yang, yang mengarut tu. Yang yang tak masuk tak ada markah tu tak payah. yang saya, fokuskan sekarang macam uh, mana nak dapatkan ICQ tu macam you define ICQ and then how you to you buat uh, macam you dapatkan yang value yang lain tu lah ICQ dengan macam mana you guna ni. Contoh 2N440 kita ajak eh. 2N dulu so kita nak yang ni actually I'm gonna try ni oh ni try ni orange sikit okay, okay contoh ada tak dua value saya, cakap yang ada dua value eh of characteristics Kalau kita cek di next, ICA. E H dulu collector okey kita saya contoh okey untuk a uh, case yang macam ini untuk yang bila awak jumpa data sheet yang sebegini <coughs> Okay, <coughs> contoh ya, yeah. 2N44400 So macam mana nak, uh, nak tahu IC saturated maximum dia <coughs> So kita ada collector emitter saturated voltage ni kan Yang ini, dari sini, ini adalah VCE lah VCE, VCE saturated maximum So ni VCE set ni Dalam kod ni, dia ada dua value Maximum dia ada 0. 0.5 volt ataupun 0.75 volt. Okay. Boleh follow tak? Boleh faham tak ini? Nah, kelas, boleh nampak tak? Okay. Oh, untuk yang ini, dia ada dua value. 0.4 dan juga 0. 0.75. Uh, kalau ada dua value ni, so awak pilih yang minimum. Ambil yang minimum ni. Kalau 0.4, IC dia ialah 150 ma Kalau 0.75, IC dia ialah 500 ma So awak choose yang lebih rendah. Ambil ni, ambil 0.4. Refer tengok IC dia ialah 150. So daripada 150 ni ialah IC saturated maximum. Okay, IC saturated IC maximum. So kena dapatkan uh, kurang IC IC uh, value tu kurang daripada IC max dan kena dapatkan tu macam nak define ICQ. So terangkanlah kat situ. Okay eh, boleh faham eh? Macam mana nak dapatkan And, uh, collector emitter IC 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 max tu boleh kelas? boleh sir okey nanti boleh baca lah eh boleh, daripada sir. ni daripada ni saya dah bagi contoh ni so, hopefully awak faham lah tapi ada juga yang dia tak dia tak jenis macam gini tau dia bagi data sheet awak something like I just found saya ada perasan dia bagi dalam table je Table dalam table tu sebenarnya ada maklumat-maklumat yang kita nak tu lah. Dia bagi table banyak lah. Table dia maksudnya dia table. saya tak ingat lah semalam. Kita check. Tapi dalam table tu, dia bagi list code kat tepi ni. Uh, kat tepi kat tepi sini. Kat tepi sebelah sini ada code. And then dia bagi. Dia bagi terus macam table lah. HFE berapa, VCE max berapa, ICE max berapa macam ni kat atas ni. So kena bacalah table-table. -table. Dia tak bagi, dia tak bagi macam ni lah. Macam ni kan satu-satu detail kan untuk satu-satu satu kod. Ini dia banyak dalam sum satu banyak kod and then awak kena baca row tu berapa berapa nilai tu. Tapi maklumat tu ada dalam data sheet ni. Sheet jenis gitu. Okey. Uh, saya rasa sekian saja perjumpaan kita pada kali ini. Kita jumpa hari Rabu. Okey. So uh, saya try kita saya try lah habiskan memang ni kan. Saya malas nak buat kelas ganti untuk sebenarnya kita boleh buat saya boleh buat kelas ganti next week kan, kalau minggu ke-11 tu dah cancel kelas sebab yang sekolah, uh, university decide tak payah buat kuliah saya so, boleh ganti pada minggu ke-15 tu, tapi saya cakap cukup lah sampai minggu ke-14 je eh okey kelas terima kasih semua jumpa lagi, hai Rabu ni thank you sir, assalamualaikum terima kasih sama-sama thank you sir, assalamualaikum you're you, welcome